Forest City, guys. Mary Brown. Here is my grandson. Naman. Dari Thomas. Kuap deh janji ngoyanya. Dia anak berjanji ngoyanya. Ya ingat orang bukannya. Nemia mayo nemia non tena ingat ku mena ke dena. Nya memori nya. Oh ya cantik ni. Betul-betul cantik lah forest city ni. Forest City Johor. Atu budak dua budak tu. Dua budak tengah main jongkang-jongkit. Country Garden Pacific View. Budak dua budak tengah bermain jongkang-jongkit. Latihan tu panas tau was. Ai, bukan budak ni, ini bapak budak. Sifu kita ni tengah menjungkat-jungkit dengan pawang. Oh, kau dua orang ni macam betul-betul lah dari jauh aku nampak budak lah kau dua orang ni. Betul-betul rupanya budak. Rupanya bapak budak. Menjungkat-jungkit. Anak-anak pedak ada. Tahu dua tiga. Siapa kami dua yang bentuk besar ini? Itu tanaman kita. Nama enggak kena mengai itu tak kena. Nai nama dah. Tiga tegak. Tegak lah. Nai ada ada pedak sama dua ini. Kita view dia punya beach. Pacific View. Oh sini ada main tu ada jet ski. Ada jet ski. Ni kita punya tempat untuk life jacket. Ini untuk mereka yang ingin santai di laut. Nah, apa S channel? Right. Very good. Ngirup. Jet ski. Yes, YouTuber. Pak, tu apa? Nian si tek nian dia. Nian si tek nian. Udah ada lewat atau benda apa itu? Lanjut ke lewat apa itu? Aduh, ini kenapa lagi? Udah lawannya. Ya, ini tadi. Baik, belum kayak dia. Mudah diri di tingkat dia.
taman permainan, taman permainan. Tau, nanti ya ada sungai dien. Anunya nama tau. Ma. Pendian itu ada. Belane, mabuk. Da YouTuber, YouTuber, ya. Playground. To playground. Santai-santai. Sana tu Singapura ataupun Singapura. Ya, jet ski ni. Ah, main jet ski ni. Tok anunya tok nak tai kena orang gulung kabel tu, kabel drum. Cantik dia punya pantai ni, bersih. No barbecue, no fishing. No firework, no camping. Nak tahu nunu mercuan, nak tahu bercamping di tau. Nak tahu no nginte, nak tahu no barbecue. You see that one, grandson? Jet ski. Jet ski. Yeah, over there. That one is jet ski. Now I think it's good. What is that? Behind. Behind that. The big crab? Is it the big crab? I don't know. That's the brother said the dolphin over there. A dolphin. Oh, got a lot of dolphin, huh? Yeah. I think it's you mean the black one? Oh, yeah. Oh, I see. Oh, I see in the water. Outside also, right? Yeah. Mommy. Jet ski, jet ski. Yeah, jet ski. Mommy, playing ball, mommy. This look like lagoon. Lagoon. Tuh, sana tuh lagoon. Cantik dia punya lagoon. Di sini JB, di seberang sana Singapura. Bye-bye Singapura. Bye-bye Singapura. Ya. Saya punya nama ada apa kaya daripada ada bidang punya ini. Tu cerita Hindi baik nak tu. Forest City. Tu di atas sana tu Forest City. Dia sigur bikar.
Akedai. Ini Pak Wang, PM nih PM. Ada skuter, bermain skuter. Cantiklah pemandangan di sini, betul cantik. Tu ayak bide, tu sifu kita. Ini sawiasnya. Panau. Kalau panau bukan ini sawias. Kau ngaji buat pada ngat ngat kau main no yang lakukan ya. Water surf and slide this side. Ini yang tahu dari aku nya. Saya rawam no tasik rawam no juhua kau. Ya. Burung kakak tua yang terbesar di dunia itu, burung kakak tua itu yang terbesar di dunia. Ui, cikgu sama bosku, apa khabar? Ini kita punya, Cikgu Rebecca punya channel nih. Jangan lupa pergi. Oh, cantik lah tempatnya, betul-betul lah. Aku betul-betul teruja lah tempat ini. Cantik. Ya, Singapura sepiaknya. Semalam kami nunggu-nunggu semalam. Nantai sedua dia datai. Batuk. Oh. Okey. Kian kita jalan santai-santaiin bala bala anunya bala penyanyi Elis Awis. Hey, best betul-betul best tempat tu itu. Oh. Itulah semalam kerkin hujan. Nah, kami pun modeling tu itu ya. Modeling no buah kelapa pun kelapa. Buka lah mas. Anjing laut. Ni tengok ni ya. Prime model of future city. Ini Indah S. Ini Pico. Nah. Nice pic. A nice view. Best tempat ni, tempat mandi. Ini bosko kita ni, bosko kita. Kita sama-sama santai di sini. Tunggu. Malam saya jumpa sepupu kamu. Ketam. Dekat sana. Ini ketam, ini ikan. Nah. Ikan di darat, ketam di darat. Nah, ikan di darat, ketam besar-besar. Big crab. Yellow fish. Big crab. Oh, dia punya ni tempat ni. Ya, you go to grandma deh. Take picture, take video. Grandpa want to take video. See here. Come on, look here, look here. Look here. Look there.
Look ya. Ah, Grandpa take video. Look at ya. Look ya, look ya. Ah, very big. Very big crab. Okay. That the egg. Crab egg. Aku sambut. Aku sambut. Aku sambut. Aku lari. Aku. Crab egg. Ya nang song ngemakai. It's still rough. Don't crash the crab. Semua lah buah semua. Sister. Okay, this way. There's mommy crab over there. Where mommy crab? Tu mereka sesantai dekat sana bawa pokok kelapa dah jatuh kelapa tu nanti baru tahu. Kalau jatuh pokok kelapa baru tahu. Buah kelapa. Nah. Modeling kita. Tanya atas. Dari baru kami gambar. Oke, 1, 2, 3 action. Nama gula itu dia. Lihat ikan. Perut pengai. Perut pengai lah ya deh. Perut pengai. Mat mau. Deh. Okay, ini betul-betul ada ni. Nah, dia betul-betul panjat ni, betul-betul panjat. Dah gugur habis dah buah kelapa tu. Gugur habis dah buah kelapa tu. Tak heran lah. Ini pawang ni, pawang monyet ni, tak heran. Kalau dia gugurkan buah kelapa. Benda ada tadi di laut. You don't know how to swim. I did. No. Sama ada swim. Playground. Okay, stay tuned.